Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nina Rozman dan anda sedang menyaksikan Niaga AWANI. Seperti biasa jam ini kami akan bawakan pelbagai tumpuan niaga dan ekonomi dari tempatan hingga ke antarabangsa dan bersama ahli panel jemputan selama 1 jam 30 minit untuk anda fahami bagaimanakah lanskap ekonomi ketika ini. Dan saya akan mulakan dengan perbincangan ini di mana kerajaan terus mempertingkatkan usaha memperkenalkan teknologi hidrogen hijau di Malaysia bagi memastikan sasaran pendapatan 12 bilion ringgit menjelang tahun 2030 menerusi ekonomi hidrogen tercapai. Malah Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Chang Lih Kang yakin kenderaan dikuasakan hidrogen mampu bersaing dengan kenderaan dikuasakan petrol elektrik menjelang 2050. Justru apakah cabaran besar yang perlu kita berikan tumpuan jika Malaysia mahu menang dalam aspek ini? Kita bersama dengan penganalisis industri otomotif Hezri Samsuri. Saya nak ucapkan terima kasih Hezri kerana sudi meluangkan masa bersama kami. Pertama sekali Hezri, apakah komen Hezri sendiri terhadap pengumuman ini kerana Hezri sendiri telah melihat perubahan industri bukan sahaja di Malaysia, malah di negara kuasa otomotif seperti Jepun. Apa boleh kita capai sasaran ini dan apa cabarannya? Kita memang boleh capai apa-apa objektif ataupun sasaran kita selagi benda itu wujud di dalam dunia ini. Tetapi bila kita cerita pasal hydrogen vehicle ni, kenderaan tenaga hidrogen ni, kita kena tengok pada realiti lah. Sebab berbeza seperti kenderaan bateri electric vehicle ataupun BEV yang ada sekarang, kita dah boleh keluar dan beli terus kereta-kereta EV ini. Bermakna kereta-kereta itu telah wujud, tetapi yang hidrogen ni belum wujud lagi. So, pencapaian sasaran kita akan bergantung kepada kewujudan teknologi itu sendiri. So, sekarang ni semuanya lebih pada orang kata apa, andaian sahaja. So sekiranya hydrogen vehicles ni wujud dan banyak, ya kita bolehlah mencapai sasaran itu kerana kita sudah bermula dari sekarang. So yang itu saya sokonglah. Whatever it is, kita memang kena bermula daripada sekarang lah. Supaya bila teknologi itu dah lebih matang, kita dah lebih bersedia. Dan apakah antara pelan hala tuju ekonomi dan teknologi hidrogen HETR cukup lengkap mengambil kira cabaran dan ruang penambahbaikan yang ada termasuk mewujudkan kepakaran tempatan? Saya kira kita memang dah bersedia lebih awal lagi when it comes to hidrogen hijau ni, daripada segi kepakaran dan juga infrastruktur dia apa semua tu memang kita dah bersedia lah. Bermakna sekiranya industri kereta hidrogen ini mula matang, kita dah jauh lebih bersedia daripada kita dengan kereta elektrik. Tetapi dalam masa yang sama juga, ada ramai orang terlupa bahawa dalam industri kereta elektrik ni, battery electric vehicle ni, kita sebenarnya antara pemula di Asia Tenggara ya. Kita dah ada charging station ni jauh lebih awal lagi daripada negara-negara lain termasuk Singapura. Tetapi permulaan memang Malaysia selalu hebatlah. Kita selalu we are already there, kita dah start dulu apa semua ni. Tetapi selepas itu, macam mana kita nak sambungkan dia tu? Yang itu, macam mana kita nak continue, macam mana kita nak teruskan lagi usaha tu? Yang itu selalunya Malaysia sedikit slow. So kali ini kalau dengan hidrogen, saya berharap agar kita dah start sekarang ni, tetapi dia sentiasa ada pembaharuan daripada segi infra ataupun apa. Cuma kita kena berhati-hati kerana teknologi kenderaan hidrogen ini masih lagi belum matang. Orang ramai masih tak boleh nak beli kat mana-mana lagi. Jadi yang itu kita kena hati-hati dengan apa yang kita nak belanjakan supaya tidak membazir. Bercakap mengenai apa yang kita perlu hati-hati supaya tidak membazir dan lebih menjimat cermat, dan kita lihat imbas balik waktu pengalaman dan perjalanan Hezri di Jepun tahun lepas melihat pertunjukan auto, ada juga kenderaan dikuasakan hidrogen yang dipamerkan adalah lori. Fokusnya adalah kepada industri logistik bandar kalau kita dapat lihat. Adakah ini strategi sesuai untuk Malaysia guna pakai ataupun kita boleh lihat strategi lain? Sebenarnya satu dunia melihatkan hidrogen ini lebih sesuai untuk kenderaan komersial kerana kenderaan komersial bertenaga bateri dianggap terlalu berat. Ya. Selagi teknologi bateri tidak diperbarui, kenderaan komersial akan memerlukan bateri-bateri yang besar dan berat. So hidrogen dilihat sebagai alternatif yang terbaik. Dalam masa yang sama juga
kita masih lagi tidak ada banyak kenderaan-kenderaan komersial yang bertenaga hidrogen. Tetapi yang ini ni lebih mudah untuk dihasilkan kerana piawaiannya lebih rendah dan penggunaan dia lebih khusus. So yang itu saya rasa kita boleh berikan fokus yang lebih ke hadapan untuk itu. Pada pendapat saya, penggunaan kenderaan komersial menggunakan tenaga baru ini jauh lebih mudah untuk dicapai daripada kenderaan awam kerana dia lebih tersusun dan dia lebih niche. Maknanya pasaran itu lebih terhad, jadi lebih mudah untuk dikawal dan diseliakan. Dan dalam konteks melahirkan dan pembangunan R&D teknologi hidrogen di Malaysia, apakah antara cabaran utama yang dihadapi oleh industri ini dan bagaimana Malaysia berada dalam persaingan global dengan teknologi hidrogen lain di pasaran terbuka open market? Well, cabaran utama ialah willingness, kemahuan untuk menggunakan tenaga-tenaga baru, especially hidrogen ini. Apakah dia advantage, kelebihan menggunakan dia? Untuk syarikat, dia kena lihat keuntungan dia. At the end of the day, dia akan tengok keuntungan dia. So, keuntungan dia daripada segi apa? Kewangan. Kewangan, macam mana nak bagikan dia kelebihan daripada segi kewangan? Mungkin daripada segi cukai. So, yang itu kita kena ada cara pencukaian baru yang memberikan lebih kelebihan untuk mereka yang menggunakan tenaga-tenaga baru ini, seperti hidrogen dan elektrik. So, yang itu kita masih lagi tidak nampak. Apa yang kita nampak sekarang ni ialah syarikat-syarikat bertaraf antarabangsa yang menggunakan kenderaan tenaga baru ini lebih kepada PR mereka di Malaysia dan juga untuk kelebihan pencukaian mereka di negara-negara lain, terutama di negara asal mereka. So yang itu tu nombor satu lah. Bermakna kadar pencukaian mesti ke arah teknologi yang lebih hijau ini ataupun hidrogen ini. Itu yang saya nampak. Jika tidak ada sebab untuk mereka bertukar. Dan satu lagi, harga bahan api. Selagi harga bahan api di Malaysia ni di kadar yang sangat rendah, tidak ada real push untuk mereka menggunakan tenaga lain. Yang itu sesuatu benda yang memang saya rasa semua orang akan setuju lah. Baik, itu adalah antara komponen yang perlu kita teliti. Dan bagaimana pula dengan kerjasama antara sektor awam dan swasta dapat mempercepatkan lagi speed up pembangunan ekosistem hidrogen hijau di Malaysia? Dan adakah terdapat inisiatif kolaboratif yang sedang dijalankan untuk mencapai matlamat ini? Saya nampak sekarang ini ada beberapa industri syarikat otomotif yang memang benar-benar serius dalam memperkenalkan kenderaan menggunakan hidrogen ini. Ini dah bagus. Dia memberikan pengenalan kepada pengguna-pengguna. Sebenarnya daripada tahun 90-an lagi syarikat-syarikat kenderaan sudah mula melihat hidrogen ini sebagai salah satu tenaga alternatif selain daripada bateri elektrik. Cuma hujung tahun lepas mereka kembali semula aktif dalam mempromosikan hidrogen ini. Mungkin kerana ada yang melobi untuk menaikkan balik hidrogen ini. Apa pun yang penting, kerajaan perlu mula melihat hidrogen ini sebagai salah satu alternatif. Dan apa yang saya nampak sekarang ini, mereka aktif untuk memberitahu dunia bahawa Malaysia juga berminat untuk melihat sejauh mana hidrogen ini boleh digunakan dalam sektor pengangkutan, dan ini adalah satu benda yang baguslah kerana kita lebih bersedia. Dan apa lagi aspek yang perlu kita teliti, Hezri, bergerak ke hadapan untuk menjayakan usaha ini untuk mencapai sebanyak 12 bilion ringgit? Sudah tentu banyak aspek yang telah dikongsikan oleh Hezri tadi seperti menselaraskan kadar pencukaian kereta elektrik, hidrogen. Apa lagi aspek yang perlu kita teliti? Pada pendapat saya, aspek yang perlu kita teliti ialah lebih dalam sektor R&D, pembangunan. So, kalau boleh kita hendak ada teknologi tempatan dalam industri hidrogen ini supaya kita tidak perlu membawa masuk teknologi ataupun komponen. Kenderaan-kenderaan alam baru ini dia menggunakan komponen yang jauh lebih kurang. Dia tidak sebanyak komponen kereta-kereta biasa. Contohnya macam kereta elektrik, cuma ada beberapa komponen penting saja dan buat masa sekarang semua komponen itu diimport masuk. Jadi kalau dengan hidrogen ini mungkin kalau boleh kita boleh bangunkan teknologi sendiri. Jadi sekiranya industri itu meletup, kita sudah ada pakar-pakar yang bersedia dan kita sudah boleh membuat komponen-komponen kita sendiri, bukan untuk Malaysia sahaja. Kita kena fikirkan, kita kena bangunkan teknologi atau komponen untuk kawasan serantau supaya dia lebih make sense lah untuk production. Kita tak boleh fikir untuk Malaysia saja sebab Malaysia ni kecil.
Jadi bila kita nak bangunkan komponen, nak bangunkan teknologi, kita dah kena fikir untuk ekspor untuk kawasan, at least kawasan serantau ASEAN. In fact, pada pendapat saya, ASEAN kena berhati-hati kerana jika tidak, semua benda akan diimport masuk dari negara luar dan ini merugikan kita lah. Kita tak boleh jadi tukang pasang saja. ASEAN sudah sampai masanya untuk menghasilkan teknologi sendiri dan mengawal benda-benda ini. Dan bercakap untuk kita keluar pasaran selain daripada Malaysia, bagaimana Malaysia mampu merancang untuk bersaing dalam pasaran global hidrogen hijau ini yang dijangka mencapai lebih kurang 189.1 bilion ringgit menjelang tahun 2050. Ada kita perlu ambil kira daripada segi inovasi lebih ataupun infrastruktur ataupun aspek lain? Semua. Kita kena ada infrastruktur. Tetapi kalau infrastruktur ada tetapi tidak ada guna, tak ada pengguna, tak boleh juga. So dalam masa sekarang ni, pada pendapat saya, fokus ialah lebih kepada pemerhatian teknologi, apa yang sedang berlaku di dunia luar itu, dan juga kerjasama antara industri, pihak kerajaan dan juga pusat pendidikan untuk membangunkan teknologi-teknologi ini untuk melihat apakah yang diperlukan oleh Malaysia dan ASEAN dari segi teknologi hidrogen. Apa yang boleh kita lakukan, apa yang kita boleh pegang supaya teknologi itu khusus untuk kawasan serantau. Yang itu pada pendapat saya sangat penting. Kita ASEAN memang tak boleh untuk stand alone sebagai sebuah negara saja. Kita dah kena jadi satu superpower di dalam kawasan rantau inilah supaya dia lebih orang kata apa, berbaloi untuk kita melabur daripada segi pembangunan apa-apa teknologi ataupun komponen. Yang itu yang apa yang saya nampak lah. That is more important than anything else. Dan itu adalah antara perkongsian mengenai cabaran, strategi dan untuk kita lihat potensi iaitu sektor hidrogen di Malaysia dan bagaimana untuk kita bersaing bukan sahaja di peringkat kebangsaan tapi sehinggalah ke peringkat global. Sekali lagi saya nak ucapkan terima kasih kepada Hezri Samsuri merupakan penganalisis industri otomotif dan semua perbincangan ini akan kami rangkumkan dalam AWANI.com dan semua saluran media sosial. Dan selepas ini kami akan membawakan ringkas dagang. Ahmad Zaki Resources Berhad AZRB menerusi Ahmad Zaki Sdn Berhad menerima kontrak bernilai RM315.9 juta daripada Jabatan Kerja Raya bagi kerja-kerja menaik taraf Istana Abu Bakar di Pekan Pahang. Kontrak itu melibatkan kerja-kerja menaik taraf dan ubah suai Istana Abu Bakar. Sinkung Logistics Berhad memeterai perjanjian taja jamin bersama M&A Securities Sdn Berhad bagi tawaran awam permulaan IPO di pasaran AIS Bursa Malaysia. Pengarah urusan Sinkung Logistics Alan Ong berkata, perjanjian itu menandakan perkembangan IPO kumpulan itu sejak memfalkan draft prospektus pada Julai 2023. Betamek Berhad mengumumkan pengambilalihan sepenuhnya Sunshine Malaysia Sdn Berhad daripada syarikat yang tersenarai di Bursa Saham Tokyo Outsourcing Incorporated pada harga RM13.4 juta. Pengambilalihan itu akan meluaskan pangkalan pelanggan kumpulan dengan ketara selain mengukuhkan kehadirannya di pasaran. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com serta daganus.com. Sebanyak 7 buah syarikat perusahaan kecil dan sederhana PKS di bawah bimbingan Jabatan Pertanian Negeri Perak berjaya menembusi pasaran antarabangsa tahun lalu. 7 syarikat itu termasuklah Imperial Asia Sdn Berhad, Shilly's Food Manufacturing Sdn Berhad, Nap Food Industries, Jamilah Mansur Enterprise Sdn Berhad dan Sharin Food Industry, Cik Din Food Industry dan Royal Rendang Tok Matnik. Menteri Besar Perak Datuk Seri Saarani Muhammad berkata, kerajaan negeri mensasarkan lebih banyak usahawan industri asas tani atau AIT mampu menembusi pasaran antarabangsa di tahun-tahun akan datang. Kita tidak berpuas hati dengan sekadar 7 orang ini. Memang kita berhasrat untuk menambah bilangan usahawan IAT yang bukan sahaja produknya dapat dipasarkan dalam pasaran tempatan tapi dapat dibawa, diketengahkan dalam pasaran antarabangsa. Cuma peringkat ini, peringkat pertama kita nak mengenal pasti usahawan dan produknya dan juga pasaran yang memerlukan produk itu.
And then kita nak kena bimbing, nak kena bantu mereka. Pertama, dia kena dapat sijil halal. And then sijil amalan pemakanan baik mesti, dan juga pembungkusan yang menarik. Jadi kita akan membantu dan membimbing mereka untuk memperkenalkan produk ini. Setelah mereka telah mengenali dan mengenal pasti rakan niaga dia di peringkat antarabangsa, kita akan lepaskan dia untuk berurusan sebagaimana entrepreneur yang berjaya. Beliau ditemui selepas merasmikan program Riang Ria Promosi dan Jualan Produk Industri Asas Tani Jabatan Pertanian Perak di Ipoh pada Mac lalu. Menurut beliau, sehingga Januari seramai 529 usahawan AIT telah berdaftar dengan Jabatan Pertanian Negeri Perak dan menjalankan perniagaan secara aktif. Usahawan AIT Perak mencatatkan nilai jualan keseluruhan produk tahun 2023 sebanyak 16.28 tan metrik bernilai RM65.52 juta. Pada majlis itu, bantuan berjumlah RM950,000 kepada 48 usahawan AIT dalam bentuk mesin, peralatan, menaik taraf premis, infrastruktur dan pembungkusan produk. So, are you ready? Masa indah bersama Astro. Welcome! Welcome! Kita raikannya bersama-sama. Love this. Syukur ya Allah. Yay! Aku perempuan. Masa untuk alami pelbagai perasaan. Tenang is good. Masa untuk keterujaan luar biasa. Oh, Masa untuk semangat beraya. Ada terpaling ramai artis dan influencer 50 orang. wow. Sherina Show. Bombastika Raya. Oh, korang seronok, Masa untuk bergelak ketawa. Di panggung saya. Dan luangkan masa menyaksikan konsert-konsert eksklusif. Masa anugerah terindah bersama kami di Astro. Salam Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahim is confident that the Malaysian economy will achieve stronger growth between 4 to 5% in 2024. Among Palestine's top two officials were jointly charged with 161 counts of money laundering, criminal breach of trust and cheating. Malaysia will experience drier and hotter weather due to prolonged lack of rain in the final phase of the northeast monsoon. Terdapat sedikit kebimbangan berkaitan dengan peningkatan kos sara hidup dan juga bagaimana untuk orang ramai mengimbangi peningkatan kos itu dengan perbelanjaan hari raya nanti. Sepanjang bulan Ramadan nanti, cuaca dijangka panas kering sepanjang 30 hari berkenaan. Peniaga makanan di Bazar Ramadan dinasihatkan supaya jujur dalam menyediakan makanan, terutama dari sudut kualiti dan penjagaan makanan. Suruhanjaya Ekonomi Gig Malaysia itu antara cadangan yang sering dilontarkan banyak pihak pada ketika ini. Walaupun terdapat banyak ketidakpastian dalam sektor ini, modal Ekonomi Gig telah menunjukkan ketahanan selama masa-masa sukar sebelum ini. Namun perubahan yang berlaku semasa dan selepas pandemik COVID-19 mungkin mempunyai impak jangka panjang yang signifikan pada keberlanjutan Ekonomi Gig. Dan untuk mengulas lanjut, kita bersama Dr. Y. Chung Hin, merupakan pensyarah kanan Fakulti Ekonomi dan Pengurusan Universiti Kebangsaan Malaysia. Saya nak ucapkan terima kasih Dr. Y. Bercakap mengenai topik Ekonomi Gig, mungkin masih ada yang kurang jelas berkenaan sektor Ekonomi Gig ini. Mungkin Doktor boleh bantu penonton faham serta lihat kepada peluang, trend dan potensi Ekonomi Gig yang ditawarkan di Malaysia ini. Mungkin ramai yang masih melihat rider sahaja sebagai penggerak dalam sektor ini. Bagaimana Doktor? Ya, terima kasih Nina. Model ekonomi gig ni sebenarnya merupakan satu model ekonomi di mana peluang pekerjaan disediakan. Peluang pekerjaan yang disediakan ini sebenarnya bersifat secara sementara dan tidak tetap, dan juga majikan yang mendapatkan perkhidmatan, syarikat-syarikat mendapatkan perkhidmatan dari pekerja gig ini melalui platform atas talian dan juga biasanya komitmen kerja adalah begitu singkat dan mereka ini menawarkan
perkhidmatan mereka untuk mengendalikan satu projek yang tidak memerlukan komitmen masa yang lebih panjang. Dan juga biasanya pekerja gig ini tidak terikat pada sesebuah firma ataupun sesebuah syarikat sebab mereka dapat boleh menawarkan perkhidmatan mereka pada masa yang sama kepada beberapa syarikat ya yang berlainan. Dan juga seperti apa yang kita sedia maklum, biasanya kita tahu ya pekerja gig ini biasanya dikaitkan dengan tempahan kenderaan melalui apps dan juga penghantaran barangan. Sebenarnya pekerja gig ini sebenarnya tidak terhad kepada jawatan-jawatan sedemikian. Sebenarnya pekerja seperti accountant, pensyarah, pakar IT, pembangunan kandungan digital dan juga tukang pipe air juga boleh digelar sebagai pekerja gig. Dan memang potensi ekonomi gig ini di Malaysia ni memang banyak ya, memang berpotensi besar di mana Bank Dunia telah pun mengiktirafkan Malaysia sebagai sebuah negara yang berjaya memanfaatkan ekonomi gig ni dan berjaya mencipta banyak peluang pekerjaan terutama sekali kepada pekerja wanita yang memerlukan yang perlu memenuhi tanggungjawab keluarga mereka dan pada masa yang sama mereka haruslah membina kerjaya mereka. Dan juga kalau kita lihat ya statistik ya berkenaan dengan MDEX yang memberikan satu statistik di mana saiz pasaran dalam suku ketiga 2023 ini sebenarnya telah pun mencecah 1.33 bilion 1.33 bilion, iaitu ia hanya merupakan 80% dari saiz pasaran sepanjang tahun 2022. Maknanya ia akan berkembang lagi. Ya, pasaran gig ini akan berkembang lagi. Dan menurut Jabatan Perangkaan Negara pada Januari 2024 ya, kita dapati bahawa untuk memberi satu gambaran ya betapa banyaknya peluang pekerjaan yang telah pun dicipta ya di negara kita dalam ekonomi gig ni, kita dapati bahawa penduduk yang bekerja sendiri sebenarnya telah pun meningkat ya 0.3% ya, 0.3% ya pada Januari 2024. Ia merupakan satu peningkatan dari Disember 2023 dan juga ia memang merupakan satu platform untuk mencipta banyak peluang pekerjaan ya Nina. Seperti yang Dr. Y kongsikan bahawa sebanyak 1.33 bilion ringgit untuk sektor ini dan telah mencakupi sebanyak 80% pasaran pada 2022 dan dijangka akan berkembang lebih lagi. Dan waktu pandemik COVID-19 kita lihat rider semakin banyak dan selepas pandemik COVID-19 mungkin kita terpaksa redefine balik apa makna ekonomi gig dan pekerja gig dan bukan sahaja sekadar gig rider. Dan kalau kita nak fokus kepada gig rider ni, waktu COVID-19 makin banyak gig rider di Malaysia. Namun memasuki fasa endemik kita lihat berlaku lambakan. Jadi, doktor, bagaimana permasalahan sebegini perlu diatasi? Ya, kalau berlakunya lambakan, maknanya tibalah masa untuk kerajaan untuk mengawal keadaan ini dan mungkinnya kerajaan haruslah memastikan bahawa mereka-mereka yang menyandang jawatan gig rider ni haruslah dikembalikan dalam pasaran buruh. Sebab mereka ini sebelum mereka menjadi gig workers ni, sebelum ini mereka mungkin mempunyai jawatan mereka sendiri dan mungkin mempunyai kepakaran bidang masing-masing. Sebab COVID mereka kehilangan pekerjaan dan terpaksalah menyandang pekerjaan gig ini. Tapi mereka mempunyai kepakaran masing-masing. Jadi sekiranya kerajaan dapat menetapkan satu keadaan di mana hanya riders yang terpilih sahaja diberi keutamaan pertimbangan kerja. Contohnya ulasan daripada pelanggan. Setiap kali kalau perkhidmatan telah pun ditawarkan, sesungguhnya ya pelanggan akan meletakkan satu ulasan ya, menulis satu ulasan. Jadi riders yang mempunyai ulasan yang baik dari pelanggan akan diberi keutamaan untuk pembaharuan kontrak. Dan juga pemeriksaan kesihatan haruslah dilaksanakan setiap tahun untuk ya ini sebagai satu syarat ya untuk pembaharuan kontrak. Dan juga tidak kurang pentingnya adalah riders yang mempunyai kelayakan pendidikan yang tinggi itu haruslah diserap semula ke dalam pasaran buruh dan mereka ini haruslah diwajibkan untuk mendaftarkan diri mereka dalam sistem pemadanan pekerjaan ya supaya kerajaan dapat memantau di mana mereka sekarang dan sekiranya wujudnya peluang pekerjaan yang sesuai untuk mereka maka mereka ini haruslah diserapkan semula ke dalam pasaran buruh ya untuk menyandang jawatan yang tetap dan ini dapat mengurangkan lambakan pekerja gig ini ya Nina.
Selain itu, kita tidak hanya mahu memantau daripada segi jumlah pekerja gig rider, tetapi yang kita mempunyai kriteria yang telah memiliki kriteria tertentu agar mereka dipilih dan meneruskan keberlanjutan mereka dalam sektor ini. Mungkin kita nak lihat kepada skim perlindungan sosial yang lebih baik serta gaji yang lebih terjamin, kerana cabaran besar dalam sektor ini pada ketika ini adalah gaji yang lebih tinggi. Bagaimana pandangan doktor? Ya, betul. Kalau kita lihat ya, riders ni sebenarnya pekerjaan mereka tidak stabil dan juga sumber pendapatan mereka tidak stabil. Jadi mereka ini kurang didedahkan dengan perlindungan sosial dan tidak mendapat manfaat seperti pekerja-pekerja tetap ya. Jadi dengan itu ini akan menyebabkan mereka kurang diberikan peluang ya untuk mendapat pinjaman dari bank, sebab kalau kita nak dapatkan pinjaman dari bank, kita haruslah menunjukkan slip gaji kita dan kita haruslah menunjukkan bahawa, membuktikan bahawa kita mempunyai satu sumber aliran ya pendapatan yang konsisten ya untuk kita membayar pinjaman bank ni. Jadi mungkin ya tibalah masa untuk kerajaan ni untuk memberikan latihan yang berkaitan dengan bidang kepakaran riders ni supaya mereka ni dapat kembali ke alam pekerjaan untuk menyandang jawatan yang lebih tetap dan juga mempunyai perlindungan sosial dan juga EPF ya, simpanan masa tua seperti apa yang kita nikmati sekarang. Dan selain itu kerajaan haruslah menetapkan satu perundangan yang baru di mana kerajaan haruslah menetapkan piawaian yang minimum ya untuk pekerja gig ni. Dalam piawaian yang minimum ini mungkin kerajaan boleh menetapkan upah yang minimum ataupun gaji asas ya yang minimum yang harus dibayar kepada pekerja gig ni sekiranya mereka ini memperolehi gaji yang kurang daripada gaji minimum, upah minimum negara kita. Okey, mungkin gaji asas tu haruslah ditetapkan untuk mereka. Dan selain itu, mungkin tibalah masa untuk kerajaan mempertimbangkan mana nak menukar status ya pekerja gig ini kepada status pekerja tetap. Sebab ini merupakan satu pekerjaan yang sementara sahaja dan mungkin di masa hadapan pekerja gig ni haruslah diterima masuk ataupun dikembalikan semula dalam alam pekerjaan dan juga menyandang pekerja yang tetap. Jadi di sini perundangan ini harus meletakkan satu garis panduan di mana pekerja gig ni haruslah ditukarkan semula ke status pekerja tetap dan garis panduan harus diletakkan dan diberikan macam mana cara ya untuk mengembalikan pekerja gig ini untuk menyandang jawatan yang tetap. Dan juga untuk melindungi pekerja gig dari layanan yang kurang adil ni, mungkin ya kadang-kadang ya pekerja gig ini ditindas ataupun kalau mereka tidak menjawab panggilan dan juga email di luar waktu kerja, mungkin mereka mendapat ulasan yang kurang baik dan piawaian minimum ini haruslah berupaya untuk melindungi pekerja gig dari layanan yang kurang adil ini. Dan juga pada masa yang sama untuk memberikan perlindungan sosial, mungkin ya piawaian yang minimum ini haruslah meletakkan satu garis panduan di mana perlindungan insurans nyawa dan juga perlindungan kemalangan dan juga jagaan kesihatan haruslah diberikan. Dan pada masa yang sama simpanan masa tua haruslah disumbangkan ya, sebahagian daripada simpanan masa tua itu haruslah disumbangkan dari pengusaha pelantar digital ini. Jadi haruslah diingatkan bahawa sekiranya piawaian minimum ini haruslah ditetapkan oleh kerajaan, maka kita akan menjangkakan bahawa perkhidmatan barangan dan perkhidmatan ya, mungkin harga barangan dan perkhidmatan ini mungkin akan melampung harga dia. Ya, harga akan meningkat dan mungkin kerajaan tibalah masa untuk kerajaan untuk mengawal peningkatan harga ini sekiranya kerajaan ingin meletakkan satu piawaian minimum untuk membantu meningkatkan kebajikan pekerja gig ini. Nina? Seperti yang Dr. Y kongsikan, iaitu antara garis panduan perundungan dan piawaian, adakah segala ini dapat diselesaikan dan dilaksanakan menerusi penubuhan Suruhanjaya Ekonomi Gig Malaysia? Adakah ini menjadi landasan penting dalam mengukuhkan lagi ekosistem ekonomi gig di negara ini? Ya, memang ia akan mengukuhkan lagi ekosistem pekerja gig di negara kita ini sebab perlindungan ini adalah penting, sangat penting, dan perlindungan ini sebenarnya dinikmati oleh pekerja tetap yang bukan gig. Sekiranya perlindungan ini tidak dapat dinikmati, maka ia tidak dapat kita kata
memastikan keberlangsungan ekonomi gig ini. Dan seperti apa yang saya nyatakan tadi, ekonomi gig negara kita sedang membangun, ya, dengan pesatnya dan juga saiz pasaran semakin meningkat. Sekiranya perlindungan tidak diberikan kepada pekerja gig ini, maka kebajikan mereka tidak dapat dilindungi dan mungkin ada dalam kalangan mereka yang memilih untuk tidak menceburi bidang ekonomi gig ini. Dan sekiranya permintaan dari pelanggan memang meningkat, ya, permintaan dari pengguna memang meningkat, ya, dan sekiranya perlindungan tidak diberikan, maka macam mana permintaan yang meningkat dari pengguna ini dapat dipenuhi, ya, dipenuhi. Jadi dengan itu saya rasa perlindungan ini adalah amat penting untuk memastikan ataupun memastikan keberlangsungan ekonomi gig di negara kita. Nina. Dan seperti yang Dr. Wai kongsikan juga, iaitu ekonomi gig sedang membangun dan saiz pasaran semakin meningkat. Cuma banyak perlu kita teliti daripada segi perundangan, penyawaran, garis panduan dan juga iaitu perlindungan agar kita dapat kukuhkan lagi ekosistem ekonomi gig di negara ini. Sekali lagi saya nak ucapkan terima kasih kepada Dr. Wai Cheng Ken, merupakan pensyarah kanan Fakulti Ekonomi dan Pengurusan Universiti Kebangsaan Malaysia. Sudah tentu semua perbincangan ini akan kami rangkumkan dalam astroawani.com dan semua platform digital Astro Awani. Dan kita akan teruskan dengan laporan seterusnya. Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi KUSKOP menggalakkan kerjasama sesama koperasi di negara ini bagi membangunkan lebih banyak peluang pendapatan kepada usahawan kecil termasuk melalui penganjuran bazar dan tamu desa. Menterinya Datuk Iwan Benedict berkata ia juga selaras dengan usaha kementerian itu membangunkan jaringan komunikasi antara pengusaha mikro, kecil dan sederhana PMKS. Menurutnya komuniti PMKS ialah tonggak kepada ekonomi negara, menyumbang kira-kira 38% keluaran dalam negara kasar, KDNK dan sekitar 48% sektor tenaga kerja negara. Kenyataan itu menyusul selepas beliau melawat Bazar Riang Raya di KLCC. Semasa lawatan itu, Iwan berkata beliau menyokong penuh inisiatif Koperasi Profesional Putrajaya Berhad dan Koperasi Lembaga Getah Malaysia menganjurkan bazar berkenaan yang menyediakan platform kepada usahawan dan peniaga kecil menambah pendapatan. Beliau berharap kerjasama dua koperasi ini menjadi contoh kepada lebih 16,000 koperasi yang ada di Malaysia. Bazar itu menghimpunkan kira-kira 30 usahawan termasuk daripada koperasi dan pengusaha trak makanan. Cadangan kerajaan melaksanakan kaedah penyasaran subsidi khusus adalah bagi memastikan bantuan itu diterima sepenuhnya 85% rakyat negara ini. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, ia juga bagi mengelak subsidi berkenaan disalahguna 15% golongan teratas dan kira-kira 4 juta warga asing di Malaysia. Menurutnya, pihak yang membantah pelaksanaan penyasaran subsidi berkenaan perlu melihat adakah kaedah pemberian subsidi yang dilaksanakan kerajaan terdahulu berkesan dan mampu menyelesaikan isu kebocoran. Kita bagi subsidi minyak. Siapa yang peroleh untung sekarang? Ya, rakyat Malaysia. 3.5 juta atau hampir 4 juta orang asing pun dapat subsidi minyak. Kerana kita bagi subsidi kepada semua. Orang paling kaya negara kita pun dapat subsidi minyak. Jadi kita kena cari jalan bagaimana kita boleh gunakan yang disebut penyasaran subsidi supaya faedah subsidi itu dipulangkan langsung kepada 85% rakyat atau 80% rakyat dan tidak kepada golongan maha kaya dan orang asing yang 35 juta orang itu. Baik, kita akan teruskan dengan perkembangan ringgit setakat pagi ini iaitu 2 April 2024. Bagaimanakah pergerakan nilai ringgit Malaysia yang dapat kita saksikan setakat pagi ini? Ia berada pada paras 4.7475 dan ini adalah paras ataupun nilai ringgit waktu pembukaan hari pada hari Selasa pada minggu ini. Dan untuk kita lihat dalam tempoh seminggu, 7 hari, iaitu prestasi nilai ringgit Malaysia sebenarnya telah mengalami trend menyusut. Apabila graf ini meningkat, mencerminkan ataupun menyifatkan nilai ringgit Malaysia semakin merosot ataupun mengalami kejatuhan. Dan ini adalah prestasi nilai ringgit Malaysia yang dapat kita saksikan setakat pagi ini dan minggu ini. Dan kalau kita reflect balik, iaitu lihat balik, selain daripada melihat perbandingan, iaitu nilai ringgit Malaysia yang mengukuh sedikit berbanding US
dolar. Namun kita lihat nilai ringgit Malaysia masih lemah berbanding nilai mata wang yang lain termasuk euro, dan kita lihat British pound dan Aussie dollar dan New Zealand. Ini adalah antara negara-negara yang nilai ringgit Malaysia mengalami iaitu nilai mata wang yang lebih rendah berbanding negara-negara di sini. Dan untuk kita lihat perbandingan semalam, ringgit ditutup rendah berbanding dolar Amerika Syarikat pada Isnin, memandangkan mata wang negara maju itu kekal kukuh meskipun Pegawai Rizab Persekutuan Amerika Syarikat membuat kenyataan yang cenderung kepada kadar faedah rendah. Kenyataan itu menunjukkan pendirian Bank Pusat Amerika Syarikat terhadap pengurangan kadar faedah tahun ini. Dan penganalisis berkata kalangan peniaga kini menunggu data indeks pengurus pembelian IPP pembuatan ISM Amerika Syarikat yang akan dikeluarkan lewat hari ini untuk menjagakan hala tuju pasaran seterusnya. Dan pada 6 petang semalam, ringgit susut kepada 4.7285 berbanding dolar Amerika Syarikat daripada 4.7215 dan ketika ditutup pada Jumaat minggu lepas. Dan itu adalah prestasi nilai ringgit Malaysia waktu penutup hari Isnin, dan ini adalah nilai ringgit Malaysia yang dapat kita saksikan setakat waktu pembukaan pada 2 April 2024. Dan saya akan beralih kepada perkembangan FBM KSCI kita atau Bursa Malaysia yang ditutup tinggi pada Isnin apabila pelabur cenderung kepada saham tenaga, peladangan dan telekomunikasi utama terpilih. Dan pada 5 petang, FTSE Bursa Malaysia KLCI meningkat 7.95 mata atau 0.52% kepada 1544.02 daripada 1536.07 ketika ditutup pada Jumaat minggu lepas. Dan itu adalah prestasi FBM KLCI setakat waktu penutup pada 1 April 2024. Dan hari ini setakat pagi 2 April, Bursa Malaysia ia berada pada paras 1544.19 atau bersamaan 0.01%. Peningkatan sedikit 0.17 dan pergerakan Bursa Malaysia dalam tempoh 5 hari daripada Selasa minggu lepas sehinggalah hari Selasa pagi ini, Bursa Malaysia mengalami trend peningkatan. Namun ada naik turun, tetapi kita dapat lihat sekali iaitu daripada jauh kalau kita zoom up, Bursa Malaysia dalam tempoh seminggu mengalami trend peningkatan. Dan antara dalam tempoh seminggu, nilai paras yang terendah yang telah dicatatkan dalam tempoh seminggu 5 hari ia berada pada 1529.45 dan antara paras yang tertinggi yang telah dicatatkan dalam tempoh 5 hari iaitu berada pada 1543.82 dan ini adalah prestasi FBM KLCI yang dapat kita saksikan setakat pagi 2 April 2024. Banyak lagi laporan yang akan kami bawakan selepas ini. Seterusnya, peminjam Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional atau PTPTN digesa merebut peluang insentif diskaun bayaran balik pinjaman. Fenomena Equinox menjadikan bumi dan matahari berada pada jarak paling dekat dalam sistem solar. Malaysia berjaya membanteras jenayah berkaitan dadah bernilai 990 juta ringgit sejak 2019. Jangan meletakkan harapan tinggi berhubung soal mencari jawapan pesawat Malaysia Airlines MH370 yang hilang 10 tahun lepas. You didn't just steal 130k. You stole everything. Aku ada barang lagi baik. Kau buat? Benda jahat apa yang kau buat? Aku selfie. Adi, For the first time, orang suka aku. Adi, tolong Adi. I don't know anything about this. Find Tunku Remy now. You tak tahu apa-apa pasal ni kan? ID, stream episod baharu setiap Jumaat on demand dan Astro Premier. 2 slot drama pilihan ramai setiap Isnin hingga Khamis. Aku masih tak berapa faham lagi lah. Aku kusah. Cuma macam jantan sikit berdiri tu. Kau cik make up aku kan? Kau nak saya kan? Kunsa, 9 malam. Selagi Mama tak dapat cucu, selagi telah harta ni tu akan jatuh pada sesiapa saja. Dia bahagia sangat abang. Perasan ingat aku nak sangat kau. Takdir itu milik aku. 10 malam. 2 drama hit terus-menerus di Astro Ria dan On Demand. Asia tumpuan utama dunia. Dengan ekonomi yang semakin rancak, pembangunan lestari dan tenaga boleh diperbaharui, apakah pula impak kecerdasan buatan AI pada perkembangan teknologi dan masa depan pekerjaan? Kami mendalami setiap berita dan cerita. Saksikan diskusi, dialog dan laporan khas di Agenda AWANI Asia bersama koresponden khas kami setiap Sabtu 9 malam di semua platform Astro AWANI.
Advanced process automation helps traditional industries meet low carbon goals and high quality sustainable development during the energy transition process. And automation, digitalization and decarbonization tools are helping green transformation. Malaysia has a number of initiatives to promote sustainable industrial transformation, including the new Industrial Master Plan 2030 and IMP 2030, Industry Forward and the National 4IR policies. And to discuss further on this, I welcome you, Mr. Anders Malteson, the President of ABB's Energy Industry in Asia. I want to say thank you very much, Mr. Anders, for joining me this morning. Firstly, maybe can you elaborate on ABB's role in advancing the energy transition process, particularly in Asia, and how the company aligns with sustainability goals in the region? Yeah, ABB is a leading electrical engineering company. We've been around for 140 years and leading and driving innovation in this field. And with the energy transition going on, obviously, we're very well positioned in supporting the electrification, but also in terms of supporting the new industries, hydrogen, ammonia, carbon capture and storage, and obviously the massive renewable energy capacity we need to add. And with ABB's expansive portfolio, could you delve into the specific business areas the company operates in and how they contribute to sustainable development and low carbon objectives? Yeah, ABB has 4 global divisions. Our biggest one is electrification. And if we go in very quickly on that one, and where you will see that is ABB is a leader in the EV charging, which obviously around the world is the one most of the consumers see, the big transformation on electrifying our transportation sector. But we also provide a huge and elaborate range of the basically the solar converters, which is essential for us to bring more solar energy, renewable energy to the grid. We also have a leading business in motions, and they are focusing on generators, motors, and drives. And here's a massive opportunity to basically help the existing industries to reduce their carbon footprint, as many old motors and drives actually, by renewing them with new technology, can see up to 40% reduction of the energy needs. So a great opportunity there for ABB to support on reducing the carbon footprint for existing industries. Then we have a robotics business. And then finally, we have the business which I'm leading. This is a process automation. Specifically, I'm focused on the industries. And this is a business which we in ABB internally focus on providing solutions where we combine electrifications with motions and then with automation and finally with digital. And that's the whole purpose of that, is to help our existing customers to reduce their carbon footprint from the existing industries, but just as well to support on greenfield projects to ensure that we bring new greenfield projects with the lowest possible carbon footprint. Regarding the energy industries division, could you shed light on its primary focus and how it integrates advanced process automation to facilitate green transformation in traditional industries? Yeah, so in the energy industries, we service oil and gas. We serve the power industry, the water business, chemical refineries, businesses, and even pharmaceutical. And what we do there is we work with our customers to, specifically on their greenfields, really to provide an optimized solution on the electrical installation, as well as using the automation, but finally using digital to find ways of reducing the energy needed to produce the same output. And obviously with the digital transformation we have seen over the many years now, we see significant possibilities to reduce and make our industries more efficient. And then besides that, we are focusing very much on leading in the energy transition, so on the new industries, hydrogen, green ammonia, carbon capture and storage, power from shore,
I think we work on very much in Malaysia off Sarawak, seeing if we can bring renewable power from shore to the offshore oil platforms and thereby helping significantly reduce their carbon emissions. Within the Asian market, particularly in Malaysia, which sectors does the energy industry's division serve, and what are the anticipated reductions in carbon emissions achievable through the adoptions of ABB's solution in the sectors? So as I said before, we basically serve the oil and gas industries, the existing power sector, but also the new renewable power sector, chemicals, refinery, and pharmaceutical industries. We have a very clear target for the next 8 years to contribute 600 megaton of carbon reduction based on our products being installed in the world. And ABB has contribution from our business. And ABB also has been recognized for its commitment to sustainability. Can you share insights into the company's sustainability initiative and how they are implemented with its operation with a specific focus on Asia and Malaysia? Yeah, so in ABB, it's very clear that we don't only want to help our customers, but we also want to lead the way internally. So we have set very aggressive targets. We have a target by 2025 to reduce our Scope 1 and 2 emissions by 80%. And 100% by 2050. It's great to see that we already, by end of last year, we have achieved 72%. So we only have 8% more to go to achieve our target by 2030. But we also recently, and that was last year, we also made commitment on Scope 3, where we are targeting a 25% reduction by 2030 and 80% reduction by 2050. So ABB really want to lead the way here in terms of doing our part to become as sustainable as possible. And considering Malaysia initiatives for sustainable industrial transformation such as the NIMP 2030 and Industry Forward, how does ABB contribute to this effort through its product and solution, particularly in driving energy transition trends in the region? Yeah, so in ABB, we are working with all our existing customers, with new customers in Malaysia and around Asia to find opportunities to optimize existing industries, but as well as supporting in all new greenfield projects. We should all be aware that in Asia, which is already the biggest energy consumer in the world with 40%, we're going to see a tripling of energy need by 2050. Malaysia, not as bad as that. I think the most optimistic view is that Malaysia needs to add around 60% additional energy by 2050 due to population growth and economic growth from now until 2050. So the challenge is immense. And I think the most important for us is to support and ensure that all new energy which is added with the minimum CO2 footprint possible. All right, I want to say thank you very much to Mr. Anderson Malteson, the President of ABB Energy Industries in Asia, for sharing the lights on how the energy, sustainable development industry transformation in Malaysia and how can we go beyond that. I would say thank you very much, and definitely all of our discussion will be featured in astroawani.com. Meningkatkan kemudahan menjalankan perniagaan merupakan satu daripada 3 strategi utama dalam pelan hala tuju Jalan Modal Teroka Malaysia MVCR yang dilancarkan kerajaan. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Chang Lih Kang berkata, 2 lagi strategi yang digariskan ialah menambah baik kebolehcapaian pembiayaan dan meningkatkan ekosistem bakat. Menurut Lih Kang, 3 strategi MVCR ini akan mengurangkan kerenan birokrasi serta menjadikannya lebih lancar untuk pelabur tempatan dan asing menjalankan perniagaan mereka di Malaysia. With these 3 key strategies, we aim to shape and fortify the VC ecosystem in Malaysia as a compass to guide our efforts and direct resources towards areas for maximum impact and opportunities. Central to Malaysia Madani's economic agenda is the promotion of innovation, entrepreneurship and digital transformation. MVCR is one of the key initiatives
that will unleash the potential of the digital economy and empower entrepreneurs to drive sustainable growth. With this wholesome approach, the MVCR will help to chart Malaysia as a preferred regional venture capital hub by 2030. Dirangka melalui kerjasama teliti dan kebijaksanaan strategik, Pelan Hala Tuju ini akan mendorong keusahawanan dan menggerakkan pertumbuhan ekonomi negara. MVCR itu disasarkan untuk memudahkan peningkatan kejayaan perniagaan dengan Pelan Hala Tuju yang merangkumi 11 intervensi komprehensif. Pelan Hala Tuju Modal Teroka Malaysia MVCR yang dilancarkan pada Isnin bertujuan memudahkan peningkatan kejayaan perniagaan. Menurut Ketua Pegawai Operasi Malaysia Venture Capital Management Berhad MEFCAP, Nur Imi Ismail, pelancaran yang merangkumi 11 intervensi komprehensif itu akan mempercepatkan proses Malaysia menerajui ekonomi digital. Dalam bajet 2024 kita banyak sangat kita sentuh pasal digital economy. So this is actually one of the pillars that we actually have to look into seriously to support Malaysia moving towards digital economy, sebab kita sebagai MEFCAP or Modal Teroka di negara terbesar di negara, kita memang put investment via our fund managers untuk startups dan company startups ni dalam yang ada teknologi elements. Beliau juga berpandangan 11 intervensi ini mampu memastikan kelancaran transisi negara menuju ekonomi digital. So Malaysia in 2020 were ranked at number 19 and it dropped to under PE and VC attractiveness, and kita turun ke tangga ke 20. Okay, so maksudnya kita tak nak turun lagi, you know. So how do we actually did it? This is actually the 11 intervention. If you could look and read the report, especially on the page 45 and 46, you'll be able to clearly see the implementation strategy dan juga semula 11 interventions ni, dan kita ada timeline untuk kita deliver benda ni. Pasaran modal teroka negara terus menyaksikan kemajuan pertumbuhan ketara dengan jumlah pertumbuhan kadar pembiayaan tahunan CAGR naik 44% dari 2018 hingga 2022. Dan sudah bersedia untuk bantu kita lebih memahami tentang Pelan Hala Tuju Modal Teroka Malaysia. Ini adalah Nur Imi Ismail, merupakan Ketua Pegawai Operasi Malaysia Venture Capital Management Berhad MEFCAP sendiri. Saya nak ucapkan terima kasih Imi kerana sudi meluangkan masa bersama kami. Imi, saya nak ucapkan tahniah atas usaha ini dan kita nak lihat bagaimana MEFCAP mahu mencapai matlamat yang besar untuk menggadakan lagi pendanaan modal teroka sehingga $1.4 bilion. Apakah strategi yang digariskan di bawah Pelan Hala Tuju 2024 sehingga 2030 untuk mencapai sasaran ini? Hi, Assalamualaikum. Nice meeting you again, Astro AWANI team. Thank you so much. So yesterday was actually a momentous event for us. We know the market or the industry have been waiting for this report. So we highlighted clearly 3 key pillars that we were addressing dalam kita punya report ni. Kita ada funding, kita ada regulatory reform dan kita juga ada capacity building. 3 elements ni kena ada untuk kita teruskan 11 intervention yang kita propose. So 11 intervention ni dia akan cover semua funding, regulatory reform especially is very important, and capacity building. So dalam 11 intervention ni yang paling utama yang kita akan fokus dahulu, kalau you tengok kat dalam report kita yang kita boleh download, semua orang boleh download dekat www.mefcap.com. We have a complete report. It's a condensed report of 600 pages of 8 months work, and you know, ini bukan daripada, is this report really from MEFCAP alone? No. This report is actually from the support of the authorities, the ministries, Menteri Keuangan, MOSTI dan juga Kementerian Ekonomi. Dan kita ada semua stakeholders, not only that we get the data from Malaysia, we did a comparative study in South Korea, Singapore as well as Indonesia. So usually, you know, we actually receive a lot of
Maksudnya soalan, okey kita selalu buat report, kita selalu buat roadmap. Macam mana kita nak execute benda ni? Satu soalan yang selalulah kita dapat. Tapi kita dalam roadmap ni kita bagi clear KPI. Again, if you look at kita ada timeline untuk 11 intervention ni, and kita dah sebenarnya while we were actually working on the report, we have actually pinned down the executor of each of the intervention. So they have actually collaboratively agreed with us. And then saya nak bawa macam mana kalau kita buat semua benda ni, who will be the one responsible to get approval or cabinet approval or MET for IR approval or M10. Kita ada VC Council that will be formed immediately after this, or it has actually been formed, and MOF and MOSTI will be co-chaired for this VC Council. So if the authority is actually up there, we will be able to speed fast the implementation. Mesti kena ada, somebody who really look into this and push towards the agenda of this 11 interventions. Yeah. Untuk menghasilkan report laporan ini seperti yang Amy cakap bukan MEFCAP sendirian tetapi dengan gabungan kerjasama daripada pihak lain. Apakah daripada kita tahu apabila untuk bergabung dengan kerjasama daripada pelbagai pihak sudah tentu kita harus alignkan satu matlamat. Apakah antara cabaran yang dihadapi dalam menghasilkan laporan ini? Yeah, it's actually very interesting. Cabaran ni kita nak buat the realignment. I mean, there's so many issues, there's so many issues highlighted to us. So kita tak boleh mendengar daripada satu pihak saja. So kita ada 85 voices for us to actually came out with this report. 85 orang ada challenge workshop that we were challenged over and over again for the past 8 months for us to pin down these 11 interventions. The market needs it, the industry needs it. So saya mungkin sangat berpuas hatilah sebenarnya dengan report ni sebab kita tak naklah report shock sendiri. Kita nak the industry to actually be on board with us, and we have been blessed with that. So bila we actually have the industry and the key players as well as the authorities with us from the very beginning of the journey, sebab tu kita boleh mempercepatkan kita punya execution. Yeah. Dan jika kita boleh lakukan perbandingan perbezaan lanskap pendanaan VC Malaysia dengan nilai $759 juta melibatkan 165 kerjasama, manakala Singapura 9.5 bilion melibatkan lebih 1,000 kerjasama. Apakah antara faktor yang bawa kepada jurang ini dan bagaimana peranan MEFCAP untuk merapatkan lagi jurang ini? Ya, kita still baru dalam industri ni. We don't have yet a mature ecosystem. We hear you, we feel you, itu betul. But if you look into the quantum, memang number diorang sangat besar ya. Kalau kita berbanding dengan Singapura, 9.5 billion compared to Malaysia, currently we stood at 758 million US dollar. So kita punya annual deals, maksudnya kita invested in startup, cuma 165 startups. Tapi di Singapura, in Singapore, dia ada 1,111. But if we look at the contribution of VC to the GDP, VC penetration, Malaysia currently stood at 0.19%. Tapi dekat Singapore tak juga lah jauh dia orang punya GDP contribution tu is about 2.01. Tapi you have to remember 1% of increment of the GDP tu amount dia sangat besar. So if you could clearly see on the report, especially on page 7, kita ada highlight dekat situ. Sekarang ni Malaysia dekat USD 758 juta. Okay, tapi in 2030 we hope that with these 11 interventions, we would be able to double the amount to 0.25% up to 0.35%. So berapa amount dia? Untuk 0.35% tu, we are looking at USD 1.4 billion in the next coming 7 years. Bukan esok ya.
Dan banyak lagi masa yang perlu kita tingkatkan lagi usaha, walaupun lebih kurang lebih daripada 7 tahun, tapi usaha tetap perlu diteruskan dan dipertingkatkan. Dan kita nak bercakap juga mengenai compound annual growth rate CAGR ni, Amy. Kita tinggi pada 44% berbanding Singapura 13.1%. Apakah menyumbang kepada kita punya prestasi CAGR yang tinggi ini dan bagaimana ini boleh dijadikan satu bentuk kelebihan untuk potensi pertumbuhan? Okey, kelebihan tu saya rasa tidak. The reason of why our CAGR has increased up to 44% clearly because of our government punya intervention. The government has been very supportive towards the VC ecosystem. So for the past 5 years, you can actually see the CAGR went to 44.4% compared to Singapore about 13%. Okay, so but we do not want to be in that kind of situation because in that one of the 11 interventions, we are proposing for the private market or for the GLIC or the GLC to actually be part of this system. Because kalau saya boleh bagi comparative study dengan South Korea, dulu South Korea, mereka government have actually put so much money in this VC industry, tapi towards the end of the year or towards 2020, you'll be surprised to see that the percentage has shifted. The government only put in about 5%. The 95% came from the private sector. So the cabal of the world lah dekat Korea tu, Hyundai, Samsung, all those big names, they came together and formed an alliance that actually helped to shift the funding percentage to a private sector rather than funding from the government. We want that. We want to hopefully replicate that model in Malaysia. Dan 3 strategis atau pillars dana, reformasi, kawal selia dan pembangunan kapasiti dana kita boleh laksanakan. Namun apa lagi ruang penambahbaikan yang boleh kita laksanakan dalam aspek reformasi kawal selia kerana banyak usaha sudah kita jalankan selama ini. Bagaimana ini? Okay, kawal selia ni, we always believe that you can actually have all the strategy in this world, but if you are unable to reform the policy, nothing will work. However, we are indeed very lucky. We have actually been working closely with Bank Negara. We have full support from Securities Commission, and of course we have, our strongest support is actually from Ministry of Finance. We know that once we actually have this collaborative effort across the board, we'll be able to push the agenda. So that's why saya rasa yang paling penting dalam formation of the MBCR ni, kita punya governance structure. We have full support. Maksudnya bila kita kata okay tu, kita boleh execute. While we are speaking, while we are discussing, we have reached out to SC and Bank Negara from the very beginning. But what I'm saying that it's not going to be perfect in the next coming 7 years. There will definitely be teething issues, but rest assured that the team will be working closely with them because regulatory reform is very important in whatever policies that we're actually talking about. Yeah. Dan Amy, kita nak lihat juga kepada cabaran lain yang kita hadapi adalah memastikan rantaian bekalan kepakaran modal insan serta kepelbagaian diversity. Jadi di mana tahap kita ketika ini dan ke mana hala tuju kita? Adakah kita di landasan yang betul, tepat? Landasan yang betul tu saya kata betul, tapi kuat ke landasan tu saya kata tidak. So kita ada 116 registered modal teroka di Malaysia. Itu yang registered. Tapi we being in industry day in and day out, kita tak nampak pun benda tu. Mungkin yang aktif tu 20-30% sahaja. Okay. So by 2030, so kita sasarkan improvement sebanyak 15 ke 25%. Macam mana kita nak buat benda ni? Dia ada dua benda. Satu, kita punya fund managers. We don't have enough fund managers in the country for us to hire, investment experts and stuff like that. It's actually very, very crucial. So that's one, for us to move this MBCR punya agenda. And secondly, on the back end office. So maksudnya, kita ada tak legal yang expert in VC? Kita ada tak accounting or accountant yang expert in VC? Kita ada, tapi kita kalau kita compare dengan Singapore tu sangat jauh ya perbezaan kita. So this is where the government interventions or these 11 interventions
perlu ada untuk kita pastikan kita build kita punya talent tu. We always miss the point that this capacity building matters. If you ask me in Malaysia, kita ni lack ke talent? Saya rasa kita ramai je our local universities out that, but what we are lacking is actually the exposure of the industry. Orang tak tahu apa modal teroka ni. Ya. Itulah kekurangan pendidikan dan kita boleh cakap awareness terhadap modal teroka ini, dan kita kerap berkata juga kita mahu lahirkan unicorn atau unicorn. Adakah dengan 11 intervensi yang berada di bawah 3 strategi utama ini mampu kita capai hasrat itu? Okay, saya bukan personally not a fan of unicorn or unicorn just yet. Because kita perlukan lebih banyak funnel in Malaysia, kita punya investment dekat ideation stage sampailah kita punya growth pre-series A tu tak banyak. Funding kita semua series A and above yang dah besar, yang dah mungkin 3 tahun yang dah ada profit baru kita put the investment. Tapi yang the ideation or early stage tu kita tak ada dan tak banyak. It's about 6.1% sahaja di Malaysia. So bila kita tak ada the ideation stage and the early stage ni, kita tak ada funnel untuk kita push untuk unicorn dan unicorn. Saya juga faham kalau kita investor, kita pun banyak risk dekat situ because 90% of startups will fail. But we shouldn't give up and we should continue looking for that 10%. Yeah. Dan we should not give up and we should continue with that 10%. Itu yang telah dikatakan oleh Nur Elmi Ismail sendiri, merupakan Ketua Pegawai Operasi Malaysia Venture Capital Management Berhad, kerana bantu kami untuk memahami lagi bagaimanakah pelan hala tuju modal teroka Malaysia. Apakah antara strategi yang perlu kita teliti, bukan strategi, cabaran dan potensi untuk mencapai pendanaan sebanyak $1.4 bilion. Sekali lagi saya nak ucapkan terima kasih kepada Amy. Sudah tentu setiap perkongsian ini akan kami rangkumkan dalam astroawani.com. Wasiah Shop Berhad memperoleh perintah pengesahan hibah pertama untuk dokumen hibah digital pelanggannya yang disediakan melalui aplikasi mudah alihnya Usrah Hibah Digital Dokumen atau Usrah HDD pada 31 Mac lalu daripada Mahkamah Syariah Johor. Ketua Pegawai Eksekutif Wasiah Shop Arifin Sabirin berkata, perintah pengesahan hibah yang diperolehi untuk dokumen hibah melalui Usrah HDD itu membuktikan bahawa Mahkamah Syariah mengiktiraf dokumen hibah digital dan pihaknya berbangga kerana menjadi pelopor kepada kaedah digital itu di Malaysia. Rancangan pelupusan 20.77% kepentingan dalam Boston Naval Shipyard Sdn Berhad oleh Boston Heavy Industries Corporation Berhad kepada Kementerian Kewangan diperbadankan MOF Incorporated telah dilanjutkan buat kali ke-6 pada 30 April 2024. Lanjutan ke-6 yang dipersetujui bersama oleh syarikat dan MOF memberikan masa tambahan kepada pihak-pihak yang diperlukan untuk memenuhi syarat-syarat duluan untuk perjanjian itu. MISC memperoleh kontrak sewaan jangka panjang daripada firma tenaga milik kerajaan Qatar untuk 3 kapal pengangkut gas asli cecair LNG bagi tempoh selama 15 tahun mulai 2026. Unit tidak langsungnya Polaris LNG 5, Polaris LNG 6 dan Polaris LNG 7 menandatangani perjanjian sewaan berdasarkan waktu TCP dengan Qatar Energy. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com serta daganus.com. All right, now let's take a deep dive into the US market, which is the S&P 500 as of this morning for 2nd April 2024. And we will start with one of the largest sector within the S&P 500 with Microsoft. This morning is up by 0.92%, and the recent updates about Microsoft opens a new tab, will sell its chat and video app Teams separately from its Office product globally. The US tech giant said on Monday, 6 months after it's unbundled the two products in Europe in a bid to avert a possible EU antitrust fine. The European Commission has been investigating Microsoft's tying of Office and Teams since a 2020 complaint by Salesforce own opens new tab combating workforce messaging app Slack. And Teams, which was added to Office 365 in 2017 for free, subsequently replaced Skype for Business and became popular during the pandemic.
due in part to its video conferencing. And rivals, however, said packaging the products together gives Microsoft an unfair advantage. The company started selling the two products separately in the EU and Switzerland on October 1st last year. And we're going to move to the next semiconductor sector. Nvidia is also up this morning by 0.01%, and the update for semiconductors of Nvidia, which includes the South Korean chipmaker SK Hynix, opens new tab, and Nvidia opens new tab supplier is planning to invest roughly $4 billion to build an advanced chip packaging facility in West Lafayette, Indiana, the Wall Street Journal reported on Tuesday. Operation at the facility could begin in 2028, the report opens new tab said, citing people familiar with the matter. SK Hynix is reviewing its plan to set up an advanced chip packaging investment in the US, but has yet to decide, it said in a statement. The facility is expected to add 800 to 1,000 new jobs, according to the report, and SK pledged in 2022 to invest $15 billion in the semiconductor industry through research and development programs, material, and the creation of an advanced packaging and testing facility in the United States. And next, for the consumer electronics and the internet content and information sector, which we know as Apple. Unfortunately, Apple is opposite the Microsoft we can say performance, which is down by 0.85%, negative 0.85%. And the latest update about Apple, including the big tech, is facing its biggest challenge in decades as antitrust regulators on both sides of the Atlantic crack down on alleged anti-competitive practices that could result in breakup orders to Apple and Alphabet's Google, a first for the industry. That in turn could inspire watchdogs around the world to pile on as evidence in the growing number of antitrust probes in various countries following the opening of EU and US cases. Since AT&T was broken up exactly 40 years ago, no company has faced the possibility of a regulator-led breakup in the United States until now. Google has said it disagrees with the EU's accusation, while Apple said the US lawsuit is strong on the facts and the law. And we can see as of this morning, Google is up by 2.79%, followed by Meta 1.19% this morning. And for more updates on Google, we can say Google has agreed to destroy billions of data records to settle a lawsuit claiming it secretly tracked the internet use of people who thought they were browsing privately. Terms of the settlement were filed on Monday in the Oakland, California federal court and require approval by U.S. District Judge Yvonne Gonzalez-Rogers. Lawyers for the plaintiffs valued the accord at more than $5 billion and as high as $7.8 billion. Google is paying no damages, but users may sue the company individually for damages, and the class action began in 2020, covering millions of Google users who used private browsing since June 1st, 2016. Users allege that Google's analytics, cookies, and apps let the Alphabet's Open's new tab unit improperly track people who set Google's Chrome browser to incognito mode and other browser to private browsing mode. They say this turned Google into an uncountable trove of information by letting it learn about their friends' favorite foods, hobbies, shopping habits, and the most intimate and potentially embarrassing thing they hunt for online. And for next, Meta, we can see also positive 1.19% this morning, and the latest update for Meta platforms, Open New Tab, cannot delay the US Federal Trade Commission from reopening a probe into alleged privacy failures by its Facebook unit, while the company, we can say the company pursues a lawsuit challenging the agency's authorities, a U.S. court ruled Friday. The Washington, D.C.-based U.S. Court of Appeals for the D.C. Circuit in its order found that Meta had not shown its challenge was likely to be successful. The court said Meta has not met its heavy burden of showing entitlement to an injunction pending appeal. The same appeals court panel on March 12 denied a separate request by Meta in a related case to pause the FTC's probe, which was announced last year, despite Meta objection that it's already paid a 5% billion fine and agreed to a range of safeguards. And the FTC wants to tighten an existing 2020 Facebook
privacy settlement to ban profiting from miners' data and expand curbs of facial recognition technology. And that's all update for S&P 500 and also for Niaga Awani. I'm your host for today, Nina Rozman, and keep tuning with us every weekdays for more updates on business, economies and market. Next, let's take a look on the World Economic Forum top stories of the week. We have done research globally in Latin America, in Asia Pacific region, when we see that women borrowers feel it is much easier and convenient for them to apply for a loan online, right, rather than going to a bank. They feel they're less prejudiced, less judged against, and they can provide all the data through through mobile phone, right, which is much more accessible than walking miles and miles going to a bank branch. And we also think from the survey and from our report, the fintechs are offering more women-tailored financial products or services. For example, a financial literacy campaign, a mini drama series, or audio clips, right, with fictional character, right, showing you how to open a digital wallet and how to apply for a credit. Micro, small and medium-sized enterprises are facing persistent funding gap in many parts of the world, in both advanced economies, but also in emerging markets and developing countries. And that funding gap is immense, is considerable, is both in debt, but also in equity. One of the reasons is traditional banking sector, right, do not have effective ways to do the credit scoring, right, of a small media enterprises. Is cost too much, and they may not have all the adequate financial information, right, to ascertain the creditworthiness of a small business who may have a very short trading history, may have a lower headcount, right, who may not have the robust financial reporting the banks are used to from a larger enterprises.
women entrepreneurs, they feel sometimes quite challenging, right, to raise funding from a still very much male-dominated sector, right, in terms of angel investors or VCs, right? So, but by soliciting capital investment directly from the crowd, right, through online platforms, I think women can feel being empowered and liberated to seek for the capital that is essential for their business growth. In the UK, right, around 12% of all early stage seed and early stage venture funding are now being channeled through online equity crowdfunding platform. I will see many examples of women entrepreneurs getting the venture funding that they need to expand their business. We wanted to make sure that AI is aligned to our values, to our democratic values and principles. We want to make sure that AI is developed in a safe, in a transparent way, and that would ultimately lead to more trust in society.
We need to be thinking, are societies protected enough? Are our institutions prepared enough for all the possible threats that are out there? And we believe that there might be threats coming from some of the technologies that are currently available, both to be used for productive purposes, but also malicious actors can make use of them. What more the EU AI Act does is to make sure we put, for the first time, some guardrails for general purpose AI models. And we do that in a two-tier approach. So there are some companies that are larger, bigger, that are used much more than others, that have bigger computational power, that will have to go through more obligations. But we have left the opportunity for those that are just starting their journey in the generative AI world to obey less obligations. So they have a little bit more flexibility and they can continue with their innovative processes. Cabaran bapak-bapak beraya di Singapura. Welcome, Kota Singa. Cabaran pertama